9 AM. Kebetulan kelas cancel, so I grab this opportunity to filming a feverglam video. I dah tunjuk dekat Insta story me unboxing feverglam. Tak adalah unboxing, I ambil gambar produk feverglam sent me. So I tak buka lagi produk apa dalam kotak ni sebab I want to do a first impression, like my real expressions. Sebab my first impression for this feverglam product, I'm really into their packaging, cute, and punya beauty blender, comel gila. Wow, I got a beauty blender. Kalau korang nampak macam kulit I tak sekata putihnya sebab I pakai tone up cream moisturizer yang colour biru tu. Pakai moisturizer ni from Aku Top, macam nampak putih bercabut-cabut kan, tak apa sebab lepas ni kita akan pakai foundation from feverglam Acne Fighting. Bagus untuk jerawat. So sekarang ni muka I tengah berjerawat. Tengok tepi ni ada parut-parut. Biasalah kalau kita yang jenis pakai makeup ni akan ada masalah berjerawat. And then they also sent me ultimate eyeliner set. Dalam ni ada 2 eyeliner, 1 marker and 1 peel off eyeliner. Ke pen tu dia baru dikeluarkan, so dia tengah ada harga promosi, maksudnya harga introduction kan. Tu kotak ni korang boleh dapat dalam harga RM46. So satu peel off ni RM36. Tengok kat dalam, I rasa ini yang peel off eyeliner. And this one is marker pen, marker eyeliner. Ni hanya RM10 sahaja. Kalau harga biasa dia RM36, this one is also RM36. I believe this is lipstick. Ada 3 color. Harga dia RM36. Satu cherry bomb. This one is Amor. And this one is Good Lady. Let's move on to the makeup tutorial. Okay, my beauty blender dah ready. I dah basahkan dia. So soft. Okay, tengok sendiri. Kena basahkan dulu tau sebelum guna. Bagi beauty blender ni kembang, so dia akan blend foundation tu nice. Jom kita tengok apa yang ada dalam kotak. Foundation ni all free makeup, full coverage, weightless, stay matte, yang penting matte, and anti-aging. Dalam ni ada SPF 30 tau. Wah, rupanya dia ada pump. I ingatkan dia macam you have to like buka penutup ni, so dia akan keluarkan foundation. Tapi rupanya dia ada pump. Apa yang I perlu daripada satu botol foundation is pump. Maybelline Fit Me sebab dia tak ada pump, so kadang-kadang terlebih tuang, faham tak? Boleh nak precisely agak berapa pump yang kita perlu guna untuk satu whole face. So bila ada pump macam ni, senang you nak guna pump. Okay, color dia a bit darker. Okay, let's try. Boleh tengok sendiri, color dia kuning sikit kan. Okay, this is like one layer. Kita akan blend. Okay, foundation ni dia tak macam foundation yang biasanya kan. I try local foundation tu, dia akan macam warna dia lagi putih tau. I tak tahu feverglam ni ada berapa banyak shade foundation. I think dia ada satu ni je kot shade. You tak nak foundation yang tebal keki tu, so this one is for you. Walaupun you pakai 2 layer, you tak rasa macam foundation ni keki ataupun tebal. I don't need any concealer, I think. So dia dah tutup semua ni. Jerawat, I punya parut. Macam ni lah hasil dia. Dia memang matte finishing. Korang suka matte ke? Matte foundation ni dia untuk kulit yang berminyak. Untuk orang yang kulit kering, you kena pakai moisturizer banyak-banyak macam I ni, jenis kulit kering. Like one bottle is RM56. Okay, now kita akan set muka kita dengan bedak, do our eye makeup, blusher, everything. Lepas tu kita akan get back to eyeliner and lipstick. Okay, stay tuned. Okay, untuk bedak I akan guna all mattes cartridge. I akan guna beauty blender ni untuk apply bedak. Finishing dia lagi smooth dan tak bercabuk. Okay, ambil lagi bedak. Warna foundation dia pun tak putih tepung, bukan putih tepung gomak tu. Okay,
Memang sesuai dengan warna kulit. Okay, I dah siap my eye makeup. Now I'm going to try this marker pen eyeliner. But this one, I'm not going to show you how I apply on my lid. I akan tunjuk dia macam mana dia boleh peel off. Tunggu dia kering. While waiting for this eyeliner kering, kita akan pakai Feverglam marker pen eyeliner. This is like double eyeliner tau. Sebelah ni you have like felt tip ke macam mana? This one is felt tip. Ni thin, okay, thin. This one is like thick, tebal. So I akan try pakai yang felt tip sebelah mata ni, and I akan pakai yang thin sebelah mata. So dan you tarik macam biasa. Like that. Okay, lepas tu you isikan tempat kosong. Ini yang thin punya, bahagian thin. Now kita akan pakai yang tebal ni. Sebab dia tebal, so you senang, you nak just like drag dia masuk. Okay, this one sebab dia tebal, so dia susah sikit nak pakai. I think I lagi suka bahagian yang thin because it was easy to apply using this one. Okay, now kita punya ni pun dah kering, so kita boleh peel off je. Macam tu. Ni eyeliner you boleh peel off je. So macam kalau eyeliner you smudge, contoh you nak basuh muka ke, nak ambil air semayang tu kan, you just boleh peel off. Tadi sangat convenient kan untuk kita yang kita solat, everything. Okay, I dah pakai false lashes. Now I nak tambah lagi my eyeliner. Biasanya lepas kita pakai false lashes, kita akan pakai balik eyeliner sebab kita nak hitamkan gam-gam yang ada dekat false lashes tu. Kita akan pakai yang sebelah thin ni. Okay, dah. Now I'm ready for some liquid lipstick. Okay, kita ada 3 colour kat sini. Kita akan buka satu-satu. This cherry bomb, macam warna merah. Warna merah kan, bau dia bau coklat. Bila pakai kat bibir rasa cookies pula. Nampak tak warna dia? Cepat kering tau, sangat cepat. This is cherry bomb. Wow, macam Fenty Beauty punya lipstick warna merah tu. Oh yeah, so cantik. Wow, this suka tak? Suka tak warna dia? Suka tak on my lips? I jarang nak suka lipstick merah ni. But this one is the bomb. Memang cherry bomb, the bomb lah. Okay, this one is Amor. Amor ni dia macam mau tu pink. Okay, Amor. I try nak remove cherry bomb tadi, susah gila kot. Dia macam sangat melekat dekat bibir. So I rasa kalau you makan, dia macam tak luntur warna dia. Oh, I love matte lipstick.
Matte lipstick. Nice. Okay, this is Amore. Cantik juga colour dia and cepat kering. Yang penting dia tak bau chemical. Aku tak tahu macam nak cakap bau dia bau apa. Chewing gum. Tengok sendiri kali. Okay, the last one is this one. Good Lady. Dia macam warna pink juga, this one. Sebaik I pakai blusher pink sikit hari ni. Dia akan match dengan my blush. Semua love je pasal feverglam hari ni. Adakah I try to advertising feverglam to you? Tapi itulah hakikatnya, memang all these products are very good. I macam tak ada apa I nak condemn. I tak suka dia punya eyeliner je, yang bahagian thick tu. I lagi prefer bahagian yang thin. But it's okay. Dia kita punya preferences kan lain. Dengan foundation ni kita tengok sendiri kan. Licin kan? Licin and colour dia pun sangat sesuai dengan my hand juga. Dia tak ada putih. Lepas tu dia tak oxidize tau. Yang penting dia tak oxidize. I dah pakai foundation ni 2 jam dah since I buat this video. Sebelum kita ambil gambar and everything, kita pakai highlight dulu. Okay, I nak pakai cherry bomb sikit je. Peace. Okay girls, this is Good Lady campur dengan cherry bomb. Cantik ombre dia. Okay, by the way, I lupa nak swatch all this on my hand. Cherry bomb. This is Good Lady. It's like pale pink, Amore. Rasa cantik je kalau Amore ni campur dengan cherry, lagi nampak macam Barbie look kan, Barbie look. Okay, itu je lah kot my reviews for feverglam. I hope that you like this small review. Kalau korang berminat nak beli feverglam, terus pergi ke diorang punya Instagram feverglam.my, or I akan letak link dekat description box. Thank you for watching this video and please like and subscribe, and I will see you again soon in my next video, and bye bye.